Polis sudah mengambil keterangan 15 individu termasuk pengusaha catering bagi membantu siasatan berhubung kes keracunan makanan yang menyebabkan 2 kematian pada 10 Jun lalu. Ketua Polis Daerah Gombak, Assistant Commissioner Nur Arifin Muhammad Nasir berkata, turut dirakam percakapan adalah pihak penganjur, ahli jawatan kuasa, pengetua dan penyedia makanan. Beliau berkata mangsa lain yang mengalami keracunan makanan pula dalam tindakan untuk merakam percakapan mereka hari ini. Sebelum ini, Jabatan Kesihatan Negeri Selangor JKNS maklumkan 82 daripada 247 orang mengalami gejala keracunan makanan selepas makan sarapan pagi pada program Kemahiran Amal Islami Kamil Peringkat Daerah Gombak. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Umi Kalsum Samsudin dilaporkan berkata keracunan makanan itu disyaki berpunca daripada bihun goreng dan telur mata yang didakwa sudah berubah rupa dan rasa. Akibat kejadian itu, dua mangsa iaitu seorang kanak-kanak perempuan berusia 19 bulan dan remaja lelaki berusia 17 tahun maut dipercayai akibat keracunan makanan. Dua-dua mangsa dipercayai menjamu juadah yang disediakan dalam program berkenaan pada 8 Jun sebelum disahkan meninggal dunia. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, KKM mengesahkan kejadian disebabkan bakteria Salmonella.